Saya sangkakan batuk teruk disebabkan gemar makan budu tapi rupanya ia gejala COVID-19, kata warga emas Maimunah Dolah 72 tahun yang juga bekas pesakit COVID-19. Maimunah yang berasal dari kampung Pulau Seratus berkata dia diserang demam beberapa hari selepas Aidilfitri lalu sebelum batuk berterusan. Lepas tu je mari di sekolah habis tu buat hidung lah. Buat hidung tu. Tak cekak nak pergi weh. Demam aku ni bahasa ni. Dia kata begitu. Nak jalan tak cekak ni. Maimunah berkata dia dijemput oleh petugas kesihatan dengan menaiki bot menuju ke Tanah Besar untuk dibawa ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di Pusat Tarbiyah Islamiah Kelantan Pengkalan Cepa untuk dikuarantin.